Tak baik, tak ada masalah. Nanti kalau aku boleh, aku boleh view balik link tu. Kat my wall, my Facebook wall nanti ada kursus dia. Okey. Okey, tak apa. I akan pula balik. Sebab I tak nak delay you. Okey. I proceed dulu lah. Okey. Thank you. Okey, I just say your voice dulu lah. Okey. So, patah balik tadi ya. Jadi, konsep dia adalah kat sini yang benda yang kita kena pay attention, saya ajar dulu . Schedule. Kita klik schedule . So dalam IRC ni macam saya sebut sebelum ni, kita berlumba 12 minggu . So nampak tak? Okay. Week 1, week 2, week 3, week 4, week 5, week 6, week 7, week 8, week 9, sampailah 12 minggu. Okay. Ini tekan dekat schedule . Dekat schedule. So schedule ni merujuk kepada Fanatec Global Design Master Cup lah. Kalau saya nak tukar? Nak tukar series lain. Okay, sebabnya Munir masih lagi lesen R, tak dapat lagi tengok series lain. Oh, memang saya kena race guna Fanatec ni lah. Hanya buat masa ni lesen R, race dulu Fanatec Global Design Master Cup. Okay. Bunyi sekali. Jom lah, Okay, so sambung . Okay, kita faham . Okay, jadi Fanatec Global ni dia berlumba setiap minggu dia macam besok akan berlumba di Lita Tsukuba . Sebanyak selama 7 hari . 15 lap. Okay. Jadi one race 15 lap lah. One race 15 lap lah. Contohnya masuk. Jadi di race ni setiap jam pukul 12:30 malam, pukul 8 pagi, pukul 9 pagi, katakan race pukul 10, pukul 11 boleh, pukul 12 boleh, terpulang lah. Bila kita race ni, kalau lesen R panggil rookie dia tak ada dalam championship point tau, dia kosong. Sampailah dapat lesen D, barulah dikira point. Jadi nak tahu apa masalah point-point tu kan, kita tengok dekat sini . Statistik sebelah kanan ni. Kita klik statistik. So dia merujuk kepada series statistik. Jadi inilah kenapa kita berlumba untuk dalam iRacing, sebab kita nak point, apa tak, championship point yang warna merah ni. Okay. So this guy nombor satu daripada Jepun, Tomoyasu Inatani ni . Dia baru race dua kali saja, nampak tak? Starts dua kali . Minggu pertama saya highlight kan. Dan dia menang dua kali. Maknanya dua race dia start, dia menang dua kali . Okay. Dan dia mencatatkan zero incident, nampak tak? Yang saya cakap tadi, zero incident yang dia, maknanya dia berjaya race dua kali dengan perfect race lah. Dan yang paling penting adalah ni championship point 1, 3, 4. Nampak? Jadi yang belah kanan ni merujuk kepada dia punya lesen. Dia adalah pemegang lesen kelas A pada rating 3.70. So kita nak tahu campur-campur kelas Kelas macam-macam tak kisah, sebab dia kata minima kelas D. Betul tak? Jadi kelas A boleh masuk, C boleh masuk, tak kisah. Jadi kita tengok mamat ni, apa salah laju sangat, kita boleh klik nama dia. Kita nak study mamat ni lah. Okay. So kita study. Boleh tengok. Boleh tengok dia punya video. Statistik perlumbaan kita boleh tengok. Kita boleh tengok dia punya road license ni, ada the oval, ada road, ada dirt oval. Jadi kita hanya nak fokus kat road. Atas ni lah, nampak tak list yang saya highlight atas ni? Kita cuma fokus dekat road racing. Kita tak race benda lain. Kita walaupun ada 4 disiplin, kita tak race oval, kita tak race oval atas tanah, kita tak race rally. Kita cuma road racing macam main kat Lita Sepang lah. Jadi kita fokus kat atas ni, road series. Lesen saya sekarang nampak B243. Rating saya 1006. Tadi panggil driver rating. Saya punya ni lah quality apa tu, quality performance saya. Jadi dipanggil I rating 1006. Rendah lah nanya tu. Okay, Mamat Iketani ni nampak tak? I ratingnya 5167.
Okay. So dia dengan saya, saya 1,600, dia 5,000. Maknanya the higher the rating, dia lagi lagi hebat lah. Maknanya higher dia, better lah. The higher the better. So macam mana dia boleh dapat 5,000 ni? Sebab dia keep winning. Bila dia menang, rating dia naik. Okay, kita boleh tengok Mamat ni. The last 10 race dia, okay, nampak tak championship point dia sampai 134 ni kan? Okay, kita klik result ni. Cuma tak boleh tengok video je lah eh. Tak boleh. Jadi kita boleh study orang punya performance lah. Okay, nampak plus, dah faham kan result ni kan? Faham. Okay, bila kita klik result ni, nampak tak ada R split ni? Oh, okay. R split ni maksud ada 12, pada waktu waktu dia berlumba ada 12 bilik ataupun 12 perlumbaan berjalan serentak. Okay. Dan dia duduk dalam split paling laju, split nombor 1. Oh. Jadi kita tengok, kalau katakan katakan rookie macam apa terbaru graduate kan dapat decision ni, mungkin mungkin siapa ni Munir kat sinilah 10 bilik nombor 10 ke bilik nombor 9 ke. Jadi nak duduk bilik nombor 1 ni air rating ni kena 5,000 lah tengok eh. Kita tengok paling rendah apa. Nampak tak air rating 5,000, 4,000, 3,000. Walaupun race kereta Mazda tu, Mazda yang slow tu, tapi yang berlumba ni semuanya kategori expert lah. Jadi bila dia menang ni, bila dia menang apa ni, nampak eh, tengok nama dia. Kita tengok Tomoyasu Itanari eh. Bila dia menang tak nampak sini eh. Rating ah kat sini, okey silap. Bila dia menang nampak tak dia ada pertambahan 31. So maksud dia sebelum ni dia 51 something lah, dan dia menang dia tambah lagi 31 point dekat dia punya air rating ni. Oh okey. So babak nombor 2 ni walaupun nombor 2 tapi dia tetap dapat pertambahan air rating, nampak tak? Plus 33. Okey. Nampak tak Mamat yang top 3 ni insiden 0-0-0, nampak? Oh, so bila dia kosong, nampak tak dia punya lesen? Plus 0.012, lesen dia naik sikit-sikit. Okay. So yang insiden ni related dengan lesen. Tapi paling yang orang pandang dalam iRacing ni adalah rating, driver rating lah. So kalau kita nampak driver 5,000 ni, geron lah. So nampak tak race ni ada yang menang, ada yang kalah kan? So start nombor 8 nampak tak dia terpaksa derma air rating, nampak tak? Dia turun, dia tolak 10. So katakan race tu ada 12 orang. Kalau kita finish, kita finish nombor berapa eh? Nombor 6 ke bawah, start nombor berapa? Nombor 8 lah. Nombor 8, nombor 9, nombor 10, nombor 11, 12 dah kena tolak air rating. Maknanya yang ditolak ni dibagi orang atas. So air rating walaupun lesen dia kelas D. So maksudnya kalau kita join iRacing, join perlumbaan official, mana kita mempertaruhkan iRating. Aku macam macam tu lah, macam berjudi lah. Okay. Aku ada 5,000 point ni, aku nak pertaruhkan sama ada aku menang atau kalah. Jadi yang kalah ni, ditolak lah. Tolak, tolak, tolak. Paling teruk, paling last lah. 79 point. Nangis sama mana nak dapat balik. 79 point. Kelas, kelas A tu. Walaupun kelas tak, tak melambangkan driver tu laju. Nampak tak nombor, nombor apa ni? Nombor 5, nampak tak? No, walaupun dia kelas D tapi list, nampak, nampak tak rating dia 2000. Oh okey. Jadi dalam dunia iRacing ni siapa yang rating rendah kira rendahlah orangnya, macam 1,700 ni. Tapi tak semestinya rendah, dia tak tak laju, nampak tak 1,700 tapi dapat juga 6 kan. Jadi something so agak balance lah. Jadi dia punya race ni kalau tengok sini eh, kita panggil strength of field SOF. Maknanya purata semua pelumba dalam ni 2300. Dan bila dia menang nampak tak dia punya nombor 1 dia 134. So 134 ni dia akan carry kat sini lah, dia akan carry ke dia punya ni lah championship point ni. Okay, jap slow sikit. Ni dia nampak tak 134 ni. Nampak? Okay. So Mamat tu race 2 kali dia dapat clock 134, dia dapat nombor 1 dalam minggu pertama iRacing ni dekat Sukuba eh. So nombor 1 daripada 1229 orang. Okay. Apa? Okay, kita tengok yang apa tu yang lastnya eh. Tengok. Jadi benda ni dia susun ikut championship point eh. Kita tengok. Kita tengok yang ni. Jadi nak belajar ni penting sebab kita nak merancang perlumbaan kita eh. Jadi kat split ni kita tengok split nombor 12 ni eh.
Okay, split nombor 12. Kira paling bawah lah tengok eh. Timing pun nampak semua ada. Timing semua dia nampak. Nampak tak air rating dia? Yang ni tak ada, rookie. Air rating dia, nampak tak? 100-100 je, 504, 494, nampak? Nampak tak? Nombor 1, championship point 22, 25 je. Oh, okay. Sebab walaupun, apa eh? Walaupun dia menang, tapi dia 25 sebab dia duduk dalam air rating dia rendah. Speed 12. Jadi tak ada makna pun menang. Sebab dapat 25 point, menang pun 25 point. Macam tak guna kan? Mending Mamat yang top split ni nampak tak? Kalau menang, 134 kan? Jadi dia, apa yang mempengaruhi tu eh? Adakah sebab yang Mamat tadi laju sangat ke macam mana? Sebab sistem ni menyusun ikut driver rating. Satu perubahan hanya boleh 12 orang. Tapi yang yang mendaftar pada waktu yang sama, katakan pukul 12 tengah hari, pukul 9 pagi tadi kan? Ada katakan ada 200 orang mendaftar kan pada yang serentak nak lumba kan? So 200 tu dia akan bahagikan sebab satu bilik boleh buat 12 orang betul? Okay, 12 orang tu susun-susunlah ikut air rating. Okay, kau rating tinggi, kau duduk bilik nombor 1. Kau rating tak ada tinggi, kau duduk bilik nombor 2. Kau tak rating tinggi, duduk bilik nombor 3. Jadi semua orang berusaha untuk dapatkan bilik nombor 1 sebab nak kejar point ni. Berbanding Mamat yang air rating rendah ni nampak tak? Menang pun tak guna, 25 point je. Okay. Lepas tu tengoklah hari ni dia dah kan. Jadi kita tak naklah sampai tahap 500 ni. Okay, you akan graduate, dapat lesen D je eh. You akan graduate, nak tahu you punya ni eh. Sebenarnya boleh klik kat sini, dekat account, my profile. Okay. Ah, boleh klik kat situ, okay. Ahmad Abdul Munil Nur Bakri kan. Ya, saya add friend eh. Nanti akan dapat gambar tak lagi. Okay, saya send friend request. Okay, ini adalah kita punya panggil apa? Saya tunjuk saya punya lah. Munir masih lagi di sini, nampak tak? Tak ada point kan, nampak tak? Kosong, kosong, kosong. Ini tak dikira sebab lesen R, nampak? Okay. So Munir nak dapat point, Munir kena naikkan 2.68 ni ke D 3.0. Okay, jauh lagi lah. So nak dapat D 3.0 tu sebenarnya tak perlu menang pun dia tu. Rahsia dia adalah dekat insiden ni kena catatkan serendah yang boleh. Contohnya macam nombor 5 ni nampak tak? Di kosong. Cuba tengok belah kanan. 3.63 nampak tak? Oh, okey. Nampak tak? Pertambahan 0.72. Saya rasa ni lah, saya rasa rookie 4.0 kot baru dapat lesen D automatic. Saya pun tak sure lah. Tak ingat saya. So sebenarnya tak perlu menang pun. Tapi yang penting untuk rookie ni, untuk catatkan nilai insiden kosong. Nampak tak? Dia punya lompat lesen tu. Hampir 1 point. Satu race je. Tapi hampir 1 point dia punya lompat tu. Nampak tak? Sebabkan 0 insiden. Ya, tengok Munir 10. Naik sikit je, naik tapi sikit nampak? So the key is, when you in the, masih lagi lesen D, tak perlu target nak menang, tak guna pun, point tak dikira. Jadi sebenarnya target insiden ni kosong. Okay, jadi saya tahu mana kita klik kat labs ni. Okay, nampak? Ini race dekat Sukuba kan? Pukul 12 tengah hari tadi kan? Okay, ada insiden lab keempat betul? Orang langgar bentuk lah. Orang langgar lah. So kat sini sebagai racer, kita kena consistent timing kita. Kalau 108 sampai bawah. Nampak tak? Tiba-tiba ada lap 5 107. So kalau 107 maksudnya kena semua 107. Jadi kita kena orang cakap apa? Consistent lah. Each lap dia punya margin tak jauh. So kena double rating lah. 107 dah kira okey, target 10. Kalau alien semua 105 106 tu kan. Jadi masa lesen rookie ni tak perlu target ni, perlu target elak ni 2 kali accident. Ni 4 dah 8. 8 campur 1 dah 9. Betul lah 10 lah macam tu. Off track 1. Car contact 4, jadi elak car contact itu apa tu? Denda paling banyak. Jadi saya boleh tengok. Walaupun orang langgar kita Yes. Okay. Orang langgar kita kita kemek ah.
kalau in real life. Ah, it's not macam tu. Aku kena keluar duit jugalah kan. Nak repair kereta padahal bukan salah aku. It's something like that. Dipanggil nobody fault punya system. Jadi kita kena belajar mengelak. Kena anticipate orang belakang ni gila. Kalau orang belakang ni bawa cawang gila, kita kena kena apa cakap? Okay, lepaskan dia Muhammad ni. Aku pun baru lesen R. Okay. No point pun kan? Mm-hmm. So kita ambil contoh Muhammad yang dapat nombor 5 ni. Mr. Sick John Fixon. Dia tahu. Dia tahu dia nak lesen D. So dia target kosong incident. Nampak tak? Dia lompat ni, dia point. The next race, saya rasa dia dah dapat lesen D. Okay. So dah faham lah kan? Kita dah lompat lesen D. Kita tengok saya punya statistik eh. Saya punya statistik dekat my profile. Okay. So ni saya punya lah. Dah 5 tahun. Lesen saya B. B243. Kira bahaya jugalah. Anytime saya boleh demoted to lesen C. Sebab saya ada race yang tak berapa cantik. Menyebabkan lesen saya rendah dan rendah. Jadi sebenarnya kena jaga lesen. Kalau lesen saya C, saya tak boleh participate dekat saya punya series. Dia tak dibenarkan. Oh, okay. So nampak tak yang gerah macam menurun. Macam naik turun. Ini performance saya lah. Kejap. Pada 2015 saya start. Ni saya start lah. Keluar dari rookie D, saya turun. Turun. Tak pandai race kan. Sampai ke 1002 saya turun. Lepas tu akhir dapat confident. Naik, turun balik. Naik, turun balik. Paling tinggi sampai 2500 ni. Jadi ni performance graph lah. Kalau alien dia, dia tak adalah naik turun-naik turun. Dia kat atas je. Jadi nampak tak sejak 2000 sejak saya bermula iRacing, saya dah apa ni, dah memulakan perlombaan sebanyak 2,681 kali. Ratio kemenangan 2.2% je, sikit je. Tak berapa laju lah macam tu. Jadi bila dah dapat lesen D eh, kuat kuat angin paduka. Eh, paduka eh? Jo. Ada ada. Kuat angin. Ya ke? Ya ke angin eh? Ada tepi pantai tu. Tepi pantai, tepi pantai, tepi pantai. Okey, sambung eh. Ini nak memahamkan series apa ni yang dekat schedule ni eh. Okey, minggu pertama dekat Tsukuba, minggu kedua kat mana? Okayama eh. Jadi kat sini ada tarikh dia, bila dia start, kita dah boleh agak dah. Aku nak target pelita apa ni untuk dapat poin tinggi. So kita dekat dalam LSN, kita tak membelasah, oh aku free, aku race lah. Dia dah tengok semua ni, oh dia dah practice siap-siap. Bila rasa bersedia, baru race. Maksudnya hari kita practice, maknanya kita ada ambil seat time lah. Kita masuk practice session. Jadi kita nak masuk practice session ni, nampak tak belah kanan ni? Ada race, ada qualify, ada TT, ada practice, nampak tak? Okay. Yang ni adalah session maksud dia. Okay, kalau ada update, update je lah kan. Okay, nampak tak tak practice? Nampak tak ada bendera ni? Ini dekat server Australia, ada satu orang tengah berlatih dan tinggal 5 minit je sebelum server tu tamat. Yang ni dekat USA East, nombor bilik 535, ada 2 orang tengah berlatih. Ni dekat Amsterdam, ada 9 orang tengah berlatih. Tinggal lagi 17 minit. Jadi kalau kita nak berlatih, kita pilih habis room mana yang kita nak. Yang belah kanan ni merujuk kepada jumlah minit yang balance. Ni minit ni 1 jam lagi. Jadi contohnya katakan nak ajak kawan-kawan, aku nak berlatih lah, room 842. Jadi cakap lah room 842. So kawan-kawan akan masuk lah bilik ni dekat belah kanan. Jadi ni kita practice dengan real life people lah. Kalau nak practice seorang-seorang, klik test ni. Ini pilih kereta, katakan Mazda. Mana Mazda G? Ni atas. Lepas tu kita pilih track, katakan Tsukuba. Dan Tsukuba ni ada banyak config. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 configuration. Biasanya full lah kan. Pilih hari. Kita klik lah. Lepas update nanti dekat test session. Itulah, ini berlatih seorang-seorang. Tapi kalau dah confident, pergilah practice ni.
Dan oh, so pendek kata kena praktis lu lah. Yeah. Bukan pendal tu. Bukan pendal terus racing, jadi praktis lalu ni lah. Contohnya, masuklah bilik ni. So, tengok timing orang lain kan. Jadi, bila kita race, contohnya, nak race pada pukul 11, apa ni, nanti pada pukul 11.45, masuklah. Session tu kan, nanti dia akan clickable, betul tak? So, bila kita race, dia panggil, you are joining the official race. Jadi, you mempertaruhkan you punya air rating. Kalau menang, top 5 ke top 6, akan bertambahlah nilai air rating ni. Kalau kalah, nilai air rating dia akan berkurang. Jadi, nilai ni sentiasa mengikut kita punya performance. Jadi, ada orang stres sebab dia takut sangat nilai air rating dia rendah, dia tak nak risk. Pada saya, tak risk ya selagi ada masa. Okay, so far faham tak? Okay, faham. Jadi faham. Sebenarnya kita belum... Pak Duka tak faham. Pak Duka tak faham, nipu lah. Okay, sebenarnya kita berlumba dalam air racing adalah sebabkan ni. Statistik. Okay, dalam global Mazda MX-5, dia tak ada division. Dia campak ni semua orang dalam satu division. Okay, tengok dia tak ada division. Jadi sebenarnya idaman kita nak dapat at least nama keluar lah, top 25 kata, nampaklah nama kat sini kan, nampak tak yang nama-nama depan ni sebenarnya. Ada tak wakil daripada Malaysia? Tak ada kan? Semuanya kat depan ni paling rendah pun 93 poin kan? Jadi kita kena fikir, kenapa macam mana dapat 93 poin ni? Okay, kita tengok yang series yang ada division eh. Sekejap. Tengok. Porsche Cup lah eh. Okay, sikit bubble pun bagus juga. Sikit bubble. Okay. So, saya memilih sikit bubble. Nampak tak? Automatic. Saya pada air rating 1006, saya diletakkan pada dalam division 4. So, saya bertanding dalam division 4. Sekarang ni saya tak berlumba lagi. Jadi, semua ni mamatnya ni ada division 4, ada 1200 orang tengah bertanding dalam division 4. Okay. Tengok result dia. Ni ada seorang kawan saya, Javier, nombor 9. Dia bertanding sikit bubble. Dapat 92 poin dan dia sekarang nombor 9 dalam division 4. Kalau kita, dia ada 11 division campur rookie dah kan. Tengok division 10 eh. Okay. Sebenarnya kita bertanding ikut division. Kita tak bertanding semua sekali. Kalau semua sekali, meninggal lah tengok. Poin pertama, 168. Jadi nanti dah berlumba baru faham macam mana nak dapat 168. Saya tak pernah nampak angka ni. Paling tinggi pun saya dapat 102, 112. Jadi itulah sebab kita berlumba di iRacing, sebabnya kita nak duduk dalam carta pertama ni. Sebab katakan dalam division pertama eh, division 1 eh. 1, 2 dan 3 dapat sijil. Jadi nak tengok sijil ni sebenarnya dekat sini, dekat My Profile. Dekat My Profile. Okay, nampak tak? Nampak tak ni? Awards. Ada nampak tak awards? Okay, nampak. So, sebenarnya kita berlumba demi certificate. Kita ada kemenangan pertama over, kemenangan pertama road. So, banyak saja tak dapat ni. Tak pernah menang lagi CJ apa tu, division. Nampak? Jadi yang ni sertifikat, yang ni kita ada award. Yang ni award-award yang saya pernah dapat lah. So kita berlumba, kena selalu check lah kita punya award ni. Ada yang tak dapat bawah ni. Ni semua yang grey out ni semua tak dapat lagi lah. So kita ada personal goal, kenapa kita berlumba. Dia tak dapat duit, okay. Bercerita pasal duit. Okay, kita tengok. Contohnya saya berlumba dekat GT3 eh. Ni dia IMSA ni. IMSA ni memang popular lah eh. Okay. Nampak tak belah kanan tu? Nampak tak berapa orang nak race pukul 10.45? 242 people eh. Satu bilik boleh muat 55 orang. Jadi 200 bagi 50 lah. Ada berapa? Ada 5 speed lah eh, agaknya kan.
Tadi macam tadi ada 12 split tu lah, tapi ni 5 split, satu split dalam satu bilik 50 kita. Jadi kita nak berlumba, kita nak target top 15 baru dapat point daripada 50 orang. So that is how apa ni susahnya nak dapat point dan nak menjaga air rating. Kalau suka masuk je, main masuk suka hati ya, air rating terus drop lah daripada 1006 ni, terus drop ke 1005 sebab tak ada penalty. Bila saya 1005, bila saya 1005 dia punya point saya rendah, jadi susah nak dapat balik. Sebab kita nak point tinggi, kita kena dapat duduk top split. Jadi dia berdasarkan susunan ni 1638 ni, air rating kena tinggi baru dapat top split. Jadi yang kalau katakan kita race yang ni eh, air racing akan bagi kita $8 tau. $8 ke? Sekejap eh. 7. Katakan saya ni ada 12 minggu, 12 split. So katakan saya completekan at least 8, air racing bagi saya lah pulang balik duit $7 per series. Lepas tu katakan saya race yang tadi tu, saya race skip bubble pula. Skip bubble dapat $4. Jadi 7 campur 4 dapat 11, tapi maksimum dapat $10. Jadi kita berlumba tiap-tiap season akan dipulangkan balik duit $10 untuk kita renew ke, beli content ke. Jadi macam yang ni memerlukan lesen C eh, IMSA ni. Multi-class racing, kita tengok track-track semua kena beli. Monza kena beli, Suzuka kena beli, Road Atlanta kena beli. Senang cerita lah, semua kena beli, tak ada yang free lah ni. Satu je free, dekat Laguna Seca. Charlotte. Ataupun dengan Charlotte. Okay. Kalau kita bahasa ni. Yep, saya. Untuk C-class $4 lagi. C-class $4 lagi lah. Dia lesen B dan A lah, baru $7. Ya, A7. Betul. Okay. So katakan racing, kita racing dalam air racing, kita tak kejar lesen tau sebenarnya. Kita kejar benda ni. Statistik dalam division standing. Kita kejar tu sebenarnya. Bukan kita mengejar lesen A. Silap eh. Mengejar lesen tak menggambarkan orang tu laju. Lesen ialah lesen A tu saya dapat dalam masa 2-3 hari. Saya duduk lah belakang slow-slow, bawa slow-slow. Dapat juga lesen A. So jangan silap. Lesen tu tak menggambarkan orang tu laju. Dia menggambarkan yang kita layak masuk perlombaan tersebut atau tidak. Contohnya IMSA ni, kita nak race IMSA ni, kita perlukan lesen C. Kalau F1 eh, ada saya eligible, kita saya nak race F1, ada kena ada lesen A. Ada, anda dapat tak? Ada in eligible series ni, saya tak dapat layak sebab saya tak dapat lesen A. Macam itulah. So kita nak tengok participation, biasa kita tengok dekat dalam. Oh, ni tak keluar lagi result eh. Sebab dia belum masuk week 1 lagi eh. Bila start lah week 1 sepatutnya Selasa kan, hari ni. Hari ni lah, pagi tadi. Oh, pagi tadi pukul 8, Jadi korang yang eh, kenapa tak keluar statistik ni? Oh, ada. Okey, silap, tak nampak. So sebenarnya kita berlumba dalam air racing, kita mengejar nilai ni. Setiap orang ada division masing-masing. Macam saya division 4. You all kena tahu you all ni division berapa. Ada division 6, 7, 8, 9, tapi kita tak kisahlah division berapa pun, setiap orang dalam kita fight for division standing sebenarnya. Macam ni eh. Division 10 ada pula division 10 ni. Siapa ni? Everything berapa ni? Nampak tak lesen A? So Mama ni bertanding di division 10, dia target 1-2-3. Sebab 1-2-3 ni walaupun division 10 dapat sijil, dan kemungkinan besar dapat $35 lah, walaupun di division 10. Tengok lah, 38 point nombor 1 division 10 eh. Saya tengok dekat division 1 eh. Dia mana-mana series pun sama eh division. Contoh yang ni 4 I think sama. Dia across the table. Once you division 4, semua sama division 4. Bang Azil, satu soalan boleh? Boleh, silakan. Okay, saya tengah tengok apa yang Abang Azil tengah tunjuk. Saya tengok dekat saya punya statistik juga. Katakan saya punya Fanatec Global Mazda. Okay, jom kita tengok. Dah racing belum? Belum lagi. Dah masuk. Okay, jap eh. Fanatec Global Mazda MX-5. Okay, yang ni. Fanatec, betul. Yes. Okay. So, dalam division yang Abang Azil tunjuk tadi tu, macam Abang Azil saya nampak division 4, betul? Betul. Saya punya dalam merah ditulis none found my division. Adakah bermakna kerana 3 tahun saya tak main ke apa? Sebab ni adalah global series. Ini adalah
rookie series semua orang dicampak dalam satu sangat division yang sangat besar. Oh, so memang tak ada division lah ni. Untuk Mazda Cup ya dengan Simlab. Saya tak sure Simlab, nanti saya tengok balik. Simlab ada. Simlab ada division. Okay. So you guys bertanding dalam satu division yang besar dengan 1200 orang yang lain. Oh. Okay. Jadi exception untuk rookie series lah. Kalau kita dah start masuk contohnya eh. Kalau advance mesti ada lah ya. Macam advance macam Syawal dah ada lesson B kan? Lesson B betul. I think I suggest you start GTE IMSA lah this one. GTE yang mana satu tu? IMSA. IMSA. This one. IMSA sport car aja. IMSA. So IMSA ni adalah multi class racing. You untuk LMP2 ada satu kereta je, Dallara P217. GTE ada Ferrari, ada Porsche, ada BMW M8 dan ada Chevrolet. Ini GTE tau, GT Endurance. Sebab tu ada lagi kelas GT3, Mercedes dengan Audi. Okay. So katakan you pilih Audi, you hanya bersaing dengan Audi dan Mercedes je. You dan bersaing dalam you punya division. Okay, alright. Kalau you choose GTE, you race dengan GTE je. Kalau you choose Dallara, Dallara saja. Maknanya ada tiga jenis kelas berlumba dalam satu session. Faham, okay, alright. So jangan pula bawa Audi nak kejar, tiba-tiba nak kejar Ferrari kan, dah ada sini ada kelas. Okay. So okay, nampak okay. Tak, this series is very popular, nampak tak? Pada pukul 10.45, 294 people sign up. Okay, Ariel, satu lagi. Uh-huh. Dia memang multi-class racing, that means dalam katakan starting grid, semua kereta tu ada. Semua tapi kiraan point ke apa ke, berbeza. Dia akan kereta. Betul? Betul. Okay, saya tunjuk dekat statistik ni. Saya klik stats. Okay. Klik stats. Okay, dia dah beritahu saya division 4. So kat sini nampak tak? Ada kelas, ada tiga kelas nampak? Dallara, okay. GTE dengan IMSA nampak? GT3, okay. GTE, LMP2. So you bersaing dengan katakan you choose GT3, GT3 je lah. So, oh, kita sama division lah, division 4. Betul. Katakan, lepas tu itu dah kelas-kelas. Lepas tu satu lagi division. Okay. So kita tak bersaing dengan Division 1. Pergilah Division 1 alien, biarlah dia. Kita cuma nak bersaing dengan Division kita je, Division 4 je. Okay. So that particular week, katakan you race 4 kali. Race 1 dapat 50 point. Race 2 katakan dapat 60 point. Race 3 hancur 20 point. Race 4 okay balik dapat 95 point. So I racing hanya ambil the highest one out of 4. Oh, satu je lah. Katakan 4 kali, dia ambil yang tertinggi. Tapi kalau race 5 kali, dia ambil purata 2 tertinggi. Oh, 5 kali 2 tertinggi. Kalau 9 kali, purata 3 tertinggi. Tapi, oh, you mean to say that minimum is 4 races kita wajib per week, betul? Tak, minimum 1. Oh, minimum 1 race je per week? Minimum, okay. Minimum 1 race je, tapi kalau katakan you try 4 kali, dia ambil the highest one je. I see, okay, okay, alright. So this thing, nampak tak? Championship point ni is menentukan you punya you punya ni musuh-musuh dia ni, semua musuh ni. Mamat ni tertinggal 7 point, mamat nombor 2 sudah geram. Aku next race aku nak make sure dapat ni lah. Okay. Another 5 point nak dapat nombor 1. This is dia orangnya bragging rights. Susunan ni. And then untuk weeks counted macam mana tu? Weeks counted dia akan ambil the highest point untuk 8 minggu sahaja daripada 12. Oh, 8 je lah. 8 sahaja. So tengok schedule. Alright. Tengok balik schedule. So tak perlu beli semualah maksudnya. The attack, you attack which track yang you rasa comfortable gila nak dapat score point. Biasa orang akan attack 8 saja. Dia cari 8 yang terbaik saja. Sebab ada pun macam satu series tu ngam-ngam 8 track dia ada. Okay tu. Ingat kena beli semua. Tak. Alright. So, dia sama macam race participate tu lah Betul. Jadi kena ingat, right, kita race sebab kita nak fight di statistik sebenarnya. Bukan race suka-suka je. Kita nak fight statistik dan kita fight for our division. Kita tak fight dengan division lain. Kita ada 10 division. Macam me, I fight for my division, division 4. So katakan I pilih division 4, Dallara. Saya klik go Dah banyak lah ni. Division 4 saja top point dah 106. Macam mana? Mana Abang Azri punya nama? Azrin Azli alias. Mana Abang punya nama? Tak ada lagi. Tapi saya tak tahu. My race, my performance tak sampai 106 ni. My performance area sini je. 60. Kenapa yang kata soalan tadi tu lah? It's very tough. Nampak tak?
Division 4 sahaja setakat ni hari pertama ni dah ada 60 orang competing lah. Oh. Dia update on the spot eh? Update on the spot. Tengok GTE eh. Division 4 saja GTE. 104 people dah competing. Oh. So top. Saya okay, try check tadi nama tak ada lagi. Okay, katakan saya klik all eh. Ha, ni semua sekali. GTE semua sekali for 10 division eh. 500 people lah. First day dah race dah. And nombor 1 dah 239 dia punya point dia. So Mamat Australia ni, kita tengok rating dia berapa. So masa ni saya tak cerita lagi the simulation itself, cerita the concept of racing. Okay, tengok Mamat ni. Oh tak? Dah ada dah. Nampak tak? Okay, dah keluar. 4,000 rating. So Mamat ni kenapa dia boleh score 239 points? Kita klik kat result dia. Oh, the 7 split eh. Okay, Mamat ni berjaya duduk split pertama out of 7. Lagi banyak split lagi disuka sebab dia lagi banyak split lagi tinggi point dia. Oh, okay. So Mamat ni dia dapat score 209 points dengan strength dengan dia punya SOF ni 3200. So my question, macam mana dapat 3243? SOF ni sama dengan air rating kan? Average semua racer punya air rating. Dalam satu field tu. Semua ni dijumlahkan apa tak? Air rating 3,000, 4,000, semua dapat. Semua laju sejati. Average lah. Ha, dia ambil average. So, tak kira kelas lah. So tengok, dia punya, nampak tak? 5,000 air rating ni, walaupun dapat nombor 19, tolak 43 point. So, dia orang ni kira memperjudikan dia orang punya point lah. So, yang gain dapat kat atas, yang lose kat bawah. Lose ni, bagi kat atas lah. Dan kalau katakan kita bawa ganas, incident point akan mempengaruhi lesen kita lah, nampak tak? 12 incident nampak tak dia kena tolak 11 point. Point 11. So sebenarnya dalam air racing kita nak points ni, nak dapat points ni tinggi, air rating kita kena tinggi dan kita kena menang pula the top split. Macam Mamat ni dia menang top split. So nak memilih split yang banyak, biasanya kita akan race tengah malam pada hari Sabtu. 7 ni akan beranak jadi 20 split. So dipanggil high SOF night. Jadi masa tu lah dewa-dewa akan turun. Dewa-dewa yang 8,000, 9,000, 7,000 air rating akan semua duduk dalam satu split. Dan diorang competing. Let's say okay, let's say kita duduk first split tapi dapat last. Habis lah. Adakah point? Tolak point lah. Oh, tolak lah. Jadi macam Mamat ni kan, point dapat berapa? Point dapat 9 je. Air rating dah tolak 64. Nampak tak Mamat atas? Bukan, maksudnya untuk championship point tu, dia akan dia rendah je. Oh, rendah je lah. Tapi bila katakan you race 5 kali, race 5 kali, 4 kali dapat point yang rendah, tiba-tiba yang race kelima tu tinggi, tapi dia akan ambil purata yang tertinggi dan ambil the second one yang tertinggi. Yang rendah tu lah. So be careful. Be careful lah. Sebab tu saya sadarkan limit 4 race je. 4 race tu pilih pada malam high SOF. Malam minggu lah. Alright. Bila maksudnya high SOF ni malam yang banyak split. So hari-hari weekday ni race series lain lah. Yang katakan you focus 2 series tu, race hari biasa ni cuma untuk dapatkan seat time, set up dan balun masa weekend. Macam Mamat ni second last nombor 35 ni, nampak tak dia hilang 105 points air rating. You rasa nangis tak Mamat ni daripada 4,300 hilang 4,100 devastated ni, 105 point hilang sebab air rating nak naik sikit je. Nampak tak naik sikit-sikit je, kecuali Mamat nombor 1 ni lah naik 106. Okay. So itulah kenapa kita race dalam so ni race series lah, semua orang tahu eh. Ada oval, ada, jadi semua ni berdasarkan lesen. Jadi so jangan pandang sangat yang MPR ni. Katakan you dedicated untuk race IMSA for this season, maintain IMSA saja. So saya suggest maksimum 2 series saja. Okay. So Badrin, ya, saya soalan. Cerita kat diorang pasal MPR ni yang menyebabkan diorang nak ke lesen. Oh, untuk naik lesen yang MPR kan? Yes. Dia kena pergi ikut MPR kan? Kalau dia nak pergi up class kan, dia kena pakai MPR 2.
Okey, contohnya lah. Contoh siapa ni? Sebab cerita. Contohnya Munir geram nak bawa GTE betul? Munir ada lagi? Ada Munir ada lagi? Mute kot tu. Ada ada okey okey. So katakan Munir geram dia nak risk GTE ni. So GTE paling rendah pun adalah IMSA lah kan. Di Suanang kan. IMSA yep. Memerlukan MPR katakan dia lesen D eh, dia akan nampak MPR dia warna hijau tau. So dia kena melompat dulu, dia kena race yang mempromote dia ke lesen C dulu, kemudian naik ke lesen B. Bila dia nampak hijau ni maksudnya apa dia? Minimum untuk IMSA. Apa lesen? B, B. C. IMSA C, C. IMSA minimum C. Satu lagi ni adalah iRacing Le Mans Series. Nah, ni paling king lah ni. Le Mans. This one. Ni memang. Le Mans Series. Race sahaja satu jam. Preparation for race is total satu jam setengah lah. Campur practice, campur qualify. Satu jam setengah. Le Mans Series ni. So yang ni memerlukan lesen B. Nampak tak? MPR saya warna hijau. Maknanya boleh race MPR hijau. Bila saya race ni, saya ada kemungkinan boleh naik ke lesen A. Nampak tak? Lesen saya sekarang B kan? Okay. Bila saya race ni dan saya mencatatkan zero incident, lesen saya mungkin naik 3 point, 4 point dan kemungkinan boleh naik A. Tapi saya yang bagi bonus point 4 tu eh? Untuk naik. Betul. Oh. Satu lagi ni, my race participation saya dah cerita tadi kan. Jadi yang ni lesen B ni adalah granted dapat $7. Katakan saya race Le Mans tu selama 8 minggu, saya dah akan dapat $7 kat sini. Nampak tak? So kat atas ni, yang dekat sini adalah $4. Jadi dah dapat $10 sama ada 3 race, 3 series kelas D to C ataupun satu C atau D ataupun satu A atau B. Either one lah. Abang Hazil, sorry. Kat mana Abang Hazil masuk nak tengok benda ni? Kat mana eh? Account my race participation. Account? Account. My profile pun boleh tak? My profile okay. Bawah sekali. Nak tengok kelayakan saya ni. Kita Malaysian, kita hanya fokus ni je, road series. Kita tak main yang lain, ada 4 kan, kita lagi pergi kita tak layan. Road series pun boleh gila lah dia punya macam banyak dia punya competitive ni kan. Okay, macam saya sekarang ni, kelas B, you have completed your MPR, tapi your SR is below 3.0. So saya kena naikkan SR saya kepada atas 3 lah, baru boleh ke lesen A. Yang tu habis season baru naik A. Kalau automatic kena 4.0. Betul tak? Macam Syawal tak perlu sangat target A. Sebab why you want to go A? Sebab saya memang lesson B je. Sebab saya cuma nak race Le Mans ataupun IMSA je. Jadi saya tak perlu A. Okay. Jadi yang sebenarnya katakan Syawal nak race F1, ya. Yeah. Memang kena A. Okay. Kita tak target lesson ni sebenarnya. Lesson is something like aku dapat race ni cukup lah. Lepas tu jaga je lah. Okay. So kita target sebenarnya belah kanan ni. Sebab dia akan pulangkan balik $10 kat kita. Okay. So kat sini ada MPR polisi dia eh. Tengok apa yang ada. Dia ada polisi dia, promotion ni. Okay. $40 eh. Dia, per year tau ni. $40 dia pulang balik duit. Okay. Yang... So untuk hosted pula, hosted ni adalah private yang kita race, kita klik hosted ni adalah race suka-suka. Macam kita main Gran Turismo, kita create lobby. Macam Syawal buat tu lah. Buat race. Tu nama dia hosted, tak ada apa-apa pun, tak ada kacau kita punya performance pun. Tak kacau, race semua tak kacau. So ni race suka-suka lah macam IMC, nampak ni. Dominic Ang, Viper Nizar tiap-tiap malam practice dekat Sebring, saya gila team ni. Nampak tak Dominic Ang? Tiap malam nampak mama ni, grup dia. Jadi hosted ni kalau katakan somebody nak hosted, dia akan belanjalah kita. So dekat kita punya account tu ada duit kita lah kan.
Jadi apa kata create terus? Create satu kan. Dah habis lah duit. Aku dah beli LMP tu lah. Tak, kita nak tahu macam mana Ustaz punya ni berfungsi kan. Cuba create. Tak ada duit lah. Kosong. Gurau je. Okay, teruskan. Okay. Ada soalan tak setakat ni? Setakat ni kita tak bercerita racing tu, simulation tu apa semua. Cerita bird eye view. What is racing lah. Dan kenapa kita berlumba. Kita tak lumba kosong-kosong. Kita berlumba sebab kita nak mengejar benda ni. Statistik ni sebenarnya. Statistik. It's a bragging. Kita macam pergi mamak. Aku dapat ni lah. Aku dapat menang lah top 3 division last season kan. This is what why people race. This point. Jadi kat sini kita boleh pilih series-series apa yang kita nak. Kat sini ada season. Kita boleh tengok kita punya history. Up to berapa sampai 2014. Sepanjang kita join race lah. Sepanjang kita join iRacing lah. So kita boleh tengok world performer lah. 2018. Semua boleh ingat. Dia ada database dia. Cik, kita tengok Alien Ilham punya result. Contoh. Member tak race pun Ilham tu. Tengok 3 tahun dia tak race tu. So Ilham ialah seseorang yang menjaga race dia. Dia tak simply masuk kalau dia tak bersedia. Dia I'm racing only for Tefan. Nampak tak graf dia jadi? Bernafas je kan? Nampak? Kita tengok kat sini je. Tak payah tengok banyak. Tengok kat sini je. Nampak tak? Dia sitting kat 2 tahun cuti. So kalau people yang menjaga rating, dia akan sit kat sini. Dia ada fokus series yang dia rasa boleh makan. Dia tak akan belasah semua series. So tak adalah naik turun. Nampak dia flat. Nampak tak win ratio dia? Tengok. 43%. Saya 2%. Ilham 43% against people out there. Top 5 top 5. Tengok. Top 40%. Tengok dia race tak banyak sikit, 16 kali, 42 kali, 51 kali. So this is your resume lah sebab semua orang boleh nampak semua ni kan. Semua orang boleh nampak. Itu dia sebab the good one katakan somebody nak hire you dia akan tengok sini. Dia akan study ni performance kat sini. Semua ada. So dia dah start 740 kali, menang 300 kali. Dia punya award, tengok award dia. Semua dia nampak. Oh, malu lah. Mari kita tengok sertifikat pula. Aloi. Ngamik kau sertifikat. Sanggup sertifikat macam ni. Apa sih? Saja je. Apa? Beratur. Ya, season race overall. Yang bawah sikit. Tu. Nampak. Tu. Overall. Idola. Top 5 dapat eh? Bukan top 3. Tak tahu yang ni tak dapat. Tapi saya dapat tu second place 2 kali, fourth place sekali. Awarded for finishing in the top 5 lah. Oh, top 5 dapat lah. Maknanya top 5 for each division lah kan. Tapi yang tu overall bawah division. Season top 5, division top 3. Division 1 tu. Nampak tak season? Tapi memang sikit lagi nak dapat yang first place lah. Maknanya kita kena race the same series for the whole year lah kan. Wish second place eh. Tak ikut itu season lah. Season 2. Oh, season 1 season 2. Okay. So the highest yang achievement yang saya pernah capai itulah second place je lah. Tak pernah champion lah. Ini peringat tanpa kau rumah. Tak. Second place oh, IMSA Sports Car overall the championship gila season 3. Overall. Kita pun ni time Ilham. Sebab itulah kalau aku race dengan Ilham, aku, dia belakang aku bamas. Daytona prototype. So Ilham dia start iRacing very early lah, nampak tak? 2012. I'm joining around 2 years later lah, 2014 sini. So Ilham dah 2 tahun baru saya join. So this is how you punya bragging rights lah, nampak tak? Time trial pun boleh. Oh, actually benda ni orang lain boleh tengok eh. Ingatkan untuk kita je. Ya,
boleh je tengok what. Tengok ni satu lagi ni bragging right 5000 6000. Kita pecah rahsia malam ni. Pernah capai lepas tu drop. Sebab tu award tu ada. Nah, dia pernah mencapai okey lah tu. Dia first need chief lah. I let you win. Beat an arresting employee. So pasal nak set up arresting ni, ada dua benda je yang you kena jaga eh. Kita pergi tengok dekat file explorer. Benda ni untuk tweak you punya performance. Biasanya inilah dia punya FPS lah. Biasanya kita akan pergi my documents, iRacing, kita akan tweak dua file ni saja. Eh, tiga file, app.ini, renderer.ds11.ini dan joycalip. Joycalip ni untuk adjust pedal. This one you have to learn lah. You learn by sendiri lah, adjust dia punya brake punya pressure, semua boleh adjust ni secara manual. Tapi the most banyak benda yang nak kena adjust kat sini. Renderer DX11 ni kita boleh adjust, katakan FPS kita, katakan grafik kat kita tak power, kita boleh adjust kat sini, nak matikan ke, nak offkan ke. Jadi sebelum start aerosene kita adjust kat sini lah, nak matikan HDR ke. Macam me for myself untuk adjust VR semuanya kat sini kan, nampak? Ada kat sini je, ni untuk Oculus lah. So saya akan matikan 2 stage AA distinct. Playing dengan file ni akan menyebabkan FPS anda improve. So jangan percaya dengan default configuration. Benda ni kena play around lah untuk naikkan dia punya FPS. Okay. So I think overall untuk memahami iRacing tu semua dah faham. Eh? Ada soalan lagi tak? Ada yang tak faham tak? Ada soalan? Tak ada. Okay, semua faham lah eh. So contohnya, seseorang dari kita lah nak berhijrah ke oval. Oval ni very tough lah. Nampak senang tapi very tough ni. Kita nak oval eh. Ilham, oval lah Ilham. Wakil. Tak reti ya. Bukan jiwa. Kita tengok schedule oval eh. Sebab konsep perlumbaan dia berbeza. Macam walaupun opponent tapi dia adalah kawan kita sepanjang race tu. Mungkin 5 lap yang terakhir je macam kita battling. Tengok oval. Mana main 14 minggu? 12 minggu. Dia main 20 minggu. Nah. 20 lap. 20. Apa ni? 20 track kena beli. Dan setiap kali belum buat oval, nampak tak? 180 lap. 94 lap. This is like macam main golf lah. You spend the whole day racing je. 200 laps. Gila apa. So oval ni is something yang nice to explore, tapi tak ada yang dalam Malaysia ni yang betul-betul fokus oval. Sebab berapa minit ni agak-agak satu race? 3 jam. Malam minggu, ada orang race malam minggu. Dia tak ada race hari biasa. Dan ada road series, NASCAR road racing pun ada. Oval ni is bread and butter lah untuk iRacing ni. Memang sekali, kalau sekali race, berbelas-belas lah dia punya split. Biasa dia orang race time kerja tidur lah, 4 pagi, 5 pagi, 6 pagi. Nampak? So kat sini dia punya how RSA make money. Sebab Americans dengan European suka betul race oval ni. Kita memang maintain dekat road racing lah. Nah, sebaik road racing, RSing happening lah. IMSA, Le Mans, GT3 and production, especially geng-geng production. Jadi ada empat dunia berbeza dalam RSing ni. Macam series apa yang VRS GT tu Abang Azri tak recommend eh? Saya bukan tak recommend. Sebabnya banyak player dia dah lari ke IMSA. So setan-setan semua kat situ semua dekat IMSA. IMSA Oman. IMSA dia GTE eh. Dia is not easy car to drive sebab memanglah mula-mula sedap. After 30 minutes apa jadi? Tayar tu haus kan? Tayar haus. Sebab tak ada ABS eh. Tak ada ABS. Lepas tu mulalah kat situ lah baru nampak tyre management tu penting. GT3 is a easy car to drive dan close and competitive. Katakan you suka tapi GT3 dia lama sikit lah. 45 ke 40 minutes? 40 minutes. IMSA 45 minutes. Jadi my suggestion, kalau you lesen C tak perlu lompat BRS, try lah dulu GT3 dekat IMSA.
Kan ada IMSA ni, ada JT3. Ada. So try that campaign. Aku nak try for my division racing the IMSA JT3 for the whole season tapi dalam multi-class racing. Dapat juga sijil. Biasa orang nak terus target, oh aku nak race BRS lah. Tapi dia lompat, dia skip yang IMSA ni kan. Actually JT3 starts as early as lesen D kan ada Ferrari challenge. Ferrari baru ada kan. Nampak tak? Oh dia pakai kereta apa? Ferrari 488. Tapi GT3. Very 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 competitive kita tengok dekat statistik. JT3 ya. JT3. Oh. Kita tengok statistik eh. Tengok point dia. Boleh lah. Berani. Still pada saya sangat kompetitif. Dia fix setup, tak boleh ubah setup. Dia boleh ubah brake bias dengan minyak 100 liternya race lah. Tapi tak best, saya tak suka fix setup. So kalau you nak merasa GT3, better lompat ke lesen C. Tapi dia punya campaign adalah GT3. So IMSA lah the best. Ataupun IMSA AMG je kan? Dengan Audi. Ataupun you nak step up daripada Mazda MS5 katakan you nak step up, janganlah terus lompat GT3. Kan kita ada GT4. Ataupun semua GT4 kita ada TCR, betul tak? TCR the new series. Apa nama dia? TCR. Ni, nampak tak? Touring car. Dan setup fix, nampak tak? Jadi katakan you dah bosan bawa MX5 ya. Kita panggil ni step up program lah. So, okay. MX5 dapat bajet dah beli TCR. Race TCR dulu lah. For the whole season. TCR dengan skip bubble. Kita kira medium, apa tu, low level punya series lah. Kita tengok. So, TCR, skip bubble ke low level punya series eh? Low level juga. Low level untuk ke open wheel punya apa cakap lah, open wheel punya segment lah. Skip bubble, lepas skip bubble, F1000, lepas tu F3, lepas tu baru F1. Okay. Kalau suka prototype, SRF, lepas tu rally, lepas tu LMP2, lepas tu LMP1. Rally dah tak ada dah. Tak ada lah rally lah kan. Dia ganti yang apa, Corvette DP tu. Covid DP. Prototype Covid DP pun dah tak ada dah. Dia tukar LMP. Geng-geng prototype ni best. Dia punya community very close. Dia kecil. Jadi dia orang willing to share setup. Dia akan jumpa orang yang sama je nanti racing. Tu yang best ni kalau kita kenal our opponents. Ni TCL series. Last season ingat tak? Last season dia mati kelas dengan Porsche kan? Dengan GT4. So this season dia asingkan. Dia TCR sahaja. So siapa yang minat gila front wheel racing dengan apa tu Kia Optima tu nak continue lah. So saya suggest race ni lah. TCR Audi guna Audi RS3 LMS. Rasanya Ipin nak race ni kot yang TCR ni. So this a good season sebab today dah week 1 kan, jadi you kena rancang betul-betul. Dia tak boleh lebih daripada 2 lah. Kalau katakan you banyak stamina dan sanggup dedicate lah, boleh lah race 3-4 series for the whole season. Kalau you macam B class tu 3 lah kan, nak dapatkan $10. Betul. Macam Ilham dulu saya ingat dia fokus satu je kot satu per season. Satu je Ilham kan? Mula-mula 2, standard 2. Lepas tu tak ada masa, satu je. Nampak? Tak adanya orang nak race semua series. So bila dia fokus satu series, you understand that car, dia takkan lompat-lompat kereta. Macam GT3 ada 6 kereta kan, dia takkan, next week aku nak lumba BMW lah. Third week aku nak lumba Ferrari lah. You stick for the same car sebab you nak study dia punya suspension setup. Yes, kan? Sebab dulu tak ada yang provide apa, setup apa benda semua, tak ada. So kita kena develop setup tu sendiri. Macam sekarang kan ada VRS, apa-apa semua ada kat situ kan. Sampai ke V8 apa semua ada setup kat situ kan, VRS kan. Those who ada money sekarang main beli je kan. Dulu tak ada. It's pain in the ass. Aduh, my mamak ni dekat turn depan ni dia boleh shift 0.6 saat. Pening fikir kan. Yeah, itulah sampai kena install more tech apa benda semua, nak study everything. Jadi kita untuk yang patutnya macam Syawal, saya sangat suggest race TCR ataupun skip bubble, develop your skill dulu for the whole season. TCR. Aku baru tengah fikir pasal IMSA. Tak laju-laju eh.
Boleh, boleh. It's a good, it's kalau lepas dah main. Kalau commit to IMSA, you hanya fight for your division. It's a good thing. Tak ada dapat setup tak apa. You just enjoy the series. As long as you enjoy and stick to the series for the whole 12 seasons. Alright, I got one simple question now. Okay, sebelum ni saya dah biasa dengan GT3. Okay. So GT3 saya dah ada AMG, Audi dengan apa lagi? Ferrari. Bukan, Ferrari baru. Okay. Last, tak ingat apa benda lah, okay. Tiga-tiga kereta saya dah ada. Tapi saya baru beli, katakan sebab saya tengok dalam IMSA sport car ni, ada yang boleh main ialah M8 GTE dengan Corvette GTE. Okay, you dah ada Corvette, betul? Dah ada lah Corvette. So, katakan untuk betul-betul nak concentrate on the season, okay? So, saya tak tahu lagi kereta apa yang ngam dengan saya. M8 saya dah ada, Corvette saya dah ada sekarang. Can I change cars in between? Boleh. But I don't recommend. Macam sekarang, I suggest you race dia. Apa tu, Corvette malam ni. Okay. Pukul 12.45 nanti race dia. Masuk ya. Okay. Enjoy the first, you punya first 45 minutes. So, sebelum race tu, katakan 12.45 race kan. Jadi, pukul 12.30 tu, ataupun 12.30 masuk lah, practice. Okay. 12.40, keluar balik, click join the race, and belajar race safely dengan 50 orang, 50 biji kereta serentak. So what you are suggesting is actually kena ada kereta lah, betul? Stick the same car, Corvette C8. Okay, alright. So Corvette C8 for 6 weeks dulu, tengok. Jangan ubah-ubah, jangan rasa sebab apa tu, that's how in your real life, dia orang mana ada chance pilih kereta. Kereta tu hancur-hancur lah the whole season. We as apa tu nak simulate that thing. Katakan, okay. Then the next season baru you tukar M8. Okay. Bila alright, I sebut next season is another 12 week from now. Okay. So this whole 12 weeks you maintain dengan Corvette. Pergi chat lah awal-awal, pergi cari library, tak pin lukiskan ke. Okay. Itu yang saya tak berapa suka sistem iRacing ni tau. Pada saya macam iRating tu kena based on kereta. Untuk setiap satu kereta tu, iRating lain-lain. Yes. Macam kita tak pernah bawa apa tu yang LMP1 let's say . Kita tak pernah bawa LMP1. Tapi iRating kita dah pertaruhkan dekat 5,000 dah. Kalau kita tiba-tiba nak masuk untuk race tu lah. Patutnya IMSA tu kan. By class lah, maknanya by series lah. By series ke? Series okay, yes. Macam kesian kat Ilham kan, dah 5,000 tiba-tiba nak rasa race Porsche Cup. Wah, terjoin. Sebab sistem dia tu terlalu general. Tapi saya pasti Ilham kalau dia jatuh ke 4,000 ke, sekejap dia naik balik 5,000 kalau dia nak. Dia Ilham, macam Nur Azam, dia jenis sayang air rating sebab it's very hard to gain. It's very hard, trust me. Once you dapat betul, dalam that kind of aku sayang rating aku lama-lama tak nak race. Betul. Betul macam tu. Dia tak ada masa je. Yeah. Macam tahun ni berapa je saya race dalam 8 8 tu je. Kalau tak silap lah 8 race je yang saya buat. Itu pun dengan Mazda. Macam tak ada masa sangat lah sebenarnya. Macam Syawal, you punya case I think you jangan pandang sangat rating. You just focus you punya safety rating. Race safe, kereta tak rosak. Finish the race, cukup lah. Nak emission je. Banner racecraft tu. Tu yang paling penting lah sebenarnya. Akan jatuh sebab confirm takkan dapat top 6. Ya, yeah, kita fikir aku dah, apa ni, somebody lend me a car, $500,000. Aku okay. Race, aku pulangkan balik kereta ni dengan selamat. It's something like that. You immerse yourself. Play a role play. Okay. Something like that. Okay, first race you dapat 48 point. Okay, bercukup. Aku dapat 48 point for my first race. Okay lah, simpan lah kan. Dengan zero incident. Kita boleh bragging right lah. Oh ya, aku dapat zero incident lah. So the next race, okay, aku try dapat 60 points pula. Dengan zero incident juga. So gradually, slowly, gradually you akan improve yourself. You belajar berjaya. Elak how to deal with people. How to deal with risk. Risk versus safety rating. Time bila aku nak push. Tiba-tiba race dekat road America, track ni aku kau punya puan hati. Jadi at least nak score, at least 80 point lah this week. Macam tu. Okay. That's how we race dalam iRacing. Kita bukan simply race. Ini berbeza dengan Assetto Corsa. Okay. Main Assetto Corsa hosted, betul habis betul tak? Aha. Nothing kan? Dan Assetto Corsa is hosted by
siapa yang nak host kan. Dia terpaksa. Jadi dalam kes ni I racing dia orang, kenapa kita kena charge setiap bulan tu sebab dia orang sewa server di Amazon Web Services, AWS. Jadi anytime bila kita nak race, kita race, dan semua our data daripada kita start I racing semuanya disimpan. Maknanya I racing ni adalah satu hosted league system macam AIMC tu, tapi hosted, maknanya automated. Kita nak race IMSA, lepas tu kita boleh report, dan report kita didengar oleh marshal. Jadi sebab tu lah kita kena bayar setiap bulan. Kalau guna steam RM200, kalau guna web, orang-orang kaya ni RM400 lah, kita tolong kan. Jadi bersyukur lah siapa yang geng guna steam ni, bersyukur sangat lah. At least 50%, Alhamdulillah 50% reduce dah. from us actually. Dah sepenuhnya guna steam dah sekarang ni. Gila bayar $110 pada dia orang, pada US people is nothing lah. Okay lah, I pay you, dia panggil SaaS tau, software as a service. Maknanya kita ni guna service cloud untuk racing, walaupun dia semua service cloud, tapi the client running on our machine. Tapi the race result being uploaded to the central server, dan okay, ni kau punya point, kau ada banyak ni, kau race dengan orang dalam season banyak dengan orang banyak ni. So dulu-dulu ataupun macam R Factor kena ada orang uruskan kirakan point, jadi kena beli server, R Factor, Automobilista, Assetto Corsa, ACC pun kena host server sendiri kan. Dia orang punya konsep, dia orang tak ada dedicated hosted server. Jadi iRacing ni is different. Kalau orang tu nak compare fizik, tu belakang cerita. Itu another night lah kita bercerita pasal fizik. Malam ni nak cerita konsep the hosted iRacing system. Tu je. Dan kenapa kita kena bayar. So I think dah banyak juga lah kita bercerita malam ni. Ada siapa nak bercakap lagi? Paduka ke Syawal ke, nak bagi tips for the new people ni? Soal Paduka tak dengar pun senyap ya. Wah, haus ni. Ada. Kita dengar. Cikgu cakap kita kena dengar. Kita duduk depan kot. Korang ni kena think. Biasa orang daftar RC nak terus nak risk. Padahal kena pergi kat help ni. Okay, ni kita nak kat find officially dekat bawah ni ada iRacing official schedule. Semua ada schedule kat sini eh. Okay, kat mana help ni? Okay, kat help ni, berapa ramai yang klik help ni? Baca FAQ, tengok video, tengok sporting code, driving school, nak macam mana nak file protest. Tahu tak nak marah orang ke? Pergi sini je. Yang lain semua skip. Jadi, pasal protest aku expert. Itulah dia. Jadi sebenarnya saya wajibkan semua orang bacalah sporting code ni. Bacalah. Actually kita nak risk kat MSF tu kena ada sporting code. Jadi kita baca. Actually it's the same thing. Bacalah. Nak print colour cantik kan? Lawa sikit kan? Nampak tak? Ada lesen. Dalam Malaysia tak ada siapa lagi dapat pro. Ada siapa nak menyahut cabaran? Dan bagaimana nak dapat pro ni? Siapa tahu macam mana dapat pro? Oh, dia either main GT3 ataupun kalau tak silap GT3 Porsche dengan F1. Dan kena finish season pertama tu, season pertama sahaja top 20. Top 25. Betul. Lebih kurang macam tu. Season dalam setahun ada 4 season. Jadi kalau korang nak layak dapat pro ni, kena dalam split kena finishing season pertama tu top 25. Lagi satu, bukan semua orang yang dia akan bagi pro eh. Dia melihat karakter lah. Okay. So lesen R sampai A ni orang tak pandang. Yang pandang lesen hitam ni. Ni lagi right ni, hitam ni. Nampak? So kalau katakan Syawal lesen A tapi air rating dia 900, dengan Mamat lesen D air rating 6000. Jadi kat mana level dia? Kenapa Mamat dia sangkut kat D? Tak semestinya D tu slow daripada A. Tapi kalau pro ni je. Kalau si pro ni je. Yang A sampai ni pada saya sama rata je. Dan yang membezakan adalah I rating. Jadi kat sini banyak dia punya, sila baca lah. Saya sangat-sangat menggalakkan semua orang baca lah benda ni. Bagaimana qualify, blue flag. Macam mana kita nak handle blue flag dalam I racing ni. Blue flag tak enforce berdasarkan kita punya budi bicara sebenarnya. Tak enforce pun. Berdasarkan budi bicara. Dia dalam ni ada dia punya cerita pasal blue flags. Semua ada.
sangat besar dunia racing ni. Sebab itulah saya dah tak main sim lain lah. Tak ada masa sebenarnya. Game lain pun tak main. Yes, itulah bendanya. Bukanlah saya nak memperendah-rendahkan sim lain. Racing ni king is something like unfinished business dalam ni. It's very big. The world is too big dalam racing. Belum cerita oval lagi. Belum cerita really close lagi kan. Walaupun kita main biasa-biasa, tapi komitmen tu tinggi dekat sini. Dekat sini je, dekat pro ni. Ya Allah. Gila. Macam Ilham je level dia, dah level competing dalam hosted league lah. Macam kita yang baru-baru ni, kita enjoy lah yang what iRacing can offer lah. Kita bertarung lah dengan geng-geng luar negara ni kan. Jadi dalam Malaysia ni, macam mana tengok user ni? Malaysia, tak ingat lah. Macam ni. Kau klik je yang My Races Online dekat bawah tu. Kalau tak silap. Oh, dalam Malaysia eh? Macam mana kita nak tengok berapa orang dari Malaysia? Macam mana eh cara dia? Dulu jumpa tau. Oh, ada kot itu. My Races eh? Bukan My Races. Kalau My Races, kawan je kot. Yang driver starts. Okay, My Races. Kita boleh list kan? Ni apa ni? Dekat results and stats tu tekan driver stats. Driver stats. Lepas tu driver location start. Lepas tu pilih lah. Pilih Malaysia. Bayangkan dulu tak sampai 20 orang. Zaman saya dengan Ilham tak sampai 20 orang eh Ilham kan. Sikit je. Sini location Malaysia. Atas tu pilih road dulu. Road. Okay, road racing. Ilham nombor satu. Cuba kita tengok berapa page. Oi, banyak. 127. Kita ada 5 page. Per page 25. Jadi kita boleh kira lah. Eh, bukan 5 page. Sekejap, eh. Oh, ada lagi. 6 belakang. Page. 6 page. Hmm. Oh, banyak ni geng-geng ni. Oh, ni ada geng-geng baru ni. So, 127 lah. 127. It's very very small community. Ah, ni kawan baik Ilham, John Anything. So our community very small, tapi very very cakap dedicated lah. At least kalau kita buat hosted yang AMC tu sampai 40 shot kan. Jadi kita nak bina kita punya racecraft, kita race lah. Ya, hari-hari ni kita fight lah for iRacing official series. So yang paling lagi satu penting eh korang, klik forum ni, belajar lah forum ni. So dekat forum ni, setiap series ada dia punya dedicated room dia. Nah, Audi ada, R8 ada, M4 ada, semua ada. Semua orang borak pasal kereta yang sama. Setup, bagaimana nak drive, semua ada kat sini. Yang geng VR pun ada kat sini, geng VR eh. Geng-geng VR, lepak dekat virtual reality. Nampak tak? Ada 109,000 discussion dalam ni. Jadi forum ni is very very useful thing lah. Kalau tak racing, lepak sini baca. Biasa macam my style, saya suka baca yang latest je, recent. Baca benda ni kan. So ada beratus-ratus ribu orang join iRacing, tapi tak adanya dia orang nak lepak kat forum. It's some people je. So yang rasanya iRacing baru ni, dia orang akan abandon lah kan website yang ni kan. Dia orang akan fokus kepada UI kan. Macam me, for myself, saya tak suka UI, saya suka website sebab senang nak guna. So kat bawah ni nampak lah kan, ada 3 bilion apa tu lab telah di apa ni, di pusing eh bawah ni. Online people 6,700, boosting, our friend, high ke tak high. I think that's all lah tu untuk session malam ni. Jadi, kejap eh. Dalam 2-3 hari lepas, dalam website tak boleh nak enter game kan? Nak masuk game kan? Boleh. Dalam 2-3 hari lepas tak? Macam tak ada button tu. So kena pakai UI. Macam ni eh? Takkan mana-mana kosong mana ni eh? Ah, dia jadi kosong. Tapi sekarang boleh pula tengok eh. Okay. Pelik. Dia menu dia kelakar tau. Katakan kita klik mana-mana menu. Nampak eh? Sekarang tak ada menu kan? Dia ada balik tab ke. Sekarang ada balik bawah ni. Nampak pasal? Oh. Dia kena klik mana-mana menu dulu. Sebelum ni tak ada. Pelik.
dia sekarang ni Iris ni nak enforce the new UI lah. Yang situ lah. Ah ni. Kan macam tak ada kan? Ah tak ada. Ini ke depan saja. Jadi klik kat menu nanti tiba-tiba ada balik. Oh. Jadi biasanya newcomer, orang yang first time Iris ni daftar Iris ni masuk website, dia confuse benda ni. Jadi kita saya ajar balik, atas ni adalah kita punya lesen. Lesen oval, rating kat oval, lesen road, rating kat road. Yang ni dirt oval, rating dia. Yang ni apa tak ingat ni. Dirt road ke tak ingat lah. Tu. So yang tengah ni series, series apa yang kita nak lumba, kita kena pilih lah. Ni litar, ni kereta. Jadi kat sini tab kanan ni, ada kita nak sama ada kita nak race. Ni waktu dia 24 orang yang racing. Qualify, nak buat TT session atau practice. Biasanya kita main dua ni je, practice atau race. Sebelum race takkan nak terus race kan, practice lah dulu. Jadi kita pilih room mana kita nak race. By server Australia, kita kat Malaysia ni seronoknya kat Australia lah. Latency kurang. Ni nombor bilik 517. Balance masa untuk practice 1 jam 58 minit. Kat sini memang habis duit lah. Kat bawah-bawah ni, kat mana eh, store ni lah kereta yang perlu dia beli. Jadi jangan beli semua kereta. InsyaAllah kaya tak apa. Hui! Kita hanya beli kereta yang kita nak fight on that particular series, on that particular season. Kita tak beli semua kereta. Aku nak beli sikit apa-apa lah. Lepas tu kena raca, aku nak beli Porsche lah. Mana ada bankrupt macam tu. Sebiji kereta $11 weh. Nampak? Tu kereta. Jadi lepas tu katakan dekat store ni, dekat beli track pula. Tapi kan setahun kan kalau kita rajin race, kita dapat balik $40 kan? Betul tak? Jadi sebenarnya saya punya style $40 tu saya beli kereta dengan track yang tak ada lah itu. Saya pusing-pusing balik je lah duit saya. Jadi track ni macam saya memang oval saya tak beli lah. Untuk road series hampir ke semua saya ada dah. Ni semua oval yang saya tak ada. Ataupun ni apa? Tinggal ni je. Kalau saya beli ni semua dah 100% lah club member. Okay, saya rasa sampai di sini sajalah kot sesi kelas saya malam ni. Mungkin esok lusa bagaimana nak adjust iRacing punya simulator, graphic tab, sound tab. Kalau ada siapa ada steering, nak macam nak adjust steering, braking, shifter. Janganlah bawa MX-5 pakai spellet shift. Macam awal lah. Tak, Abang Aziz, kalau boleh, kalau Abang Aziz ada masa untuk buat sekali lagi, saya nak minta Abang Aziz buat triple punya FOU terbaik. Triple setup, yes. I know you're using VR. Tapi kalau Abang Aziz dapat cari mana-mana forum ke apa ke untuk FOV triple, itu yang saya nak. Yes, sebenarnya triple ni susah nak dapat setup. It's very susah dan sebab tu saya give up triple dua-dua. It's, ada je dia tak kena. Senang cakap lah. ada benda tu tak align tau. Benda tu tak align lagi saya menyampah. triple is very tricky lah. Dia sebab bergantung kepada bezel, how you angle you punya side screen. So yeah, soalan. Okay. Okay guys, saya tutup lah. Satu. Last. Okay, soalan seterusnya. Kalau Abang Azri ada masa nanti, apa ni, try buat apa ni, macam kedudukan yang sesuai untuk ni, macam steering, berapa jauh kan kita punya seat. Oh, okay, pedal, okay. Ketinggian. Okay. Sebelum saya bersurai, saya ada buat sedikit blog, johnracing.home.blog ni. Saya ada menulis lah, nak set up virtual reality, concentrated VR, duduk rapat kat steering, membina simulator. Jadi kalau ada semasa baca je lah gitu-gitu. Kedudukan mandu yang betul. Kat sini saya ada tulis sedikit. Jarak monitor dengan mata, tangan ni macam mana. Adalah sikit. Nanti saya next session saya fokus ke situ. How to properly sit. Sebab saya ada baru dapat tips daripada racer sebenar ni, dia cara-cara sitting yang untuk touring car macam mana. Saya cubalah gabungkan. Jadi sebenarnya paling simple sebenarnya
steering sebenarnya bukan hala ke bawah tu. Kalau kita bawa kereta biasa, steering ni ke bawah kan, betul tak? Sebenarnya top of the steering sama parah dengan hidung sebenarnya tau. You kena adjust the simulator supaya steering ni sama paras dengan hidung. Ya. Yeah. Okay, dan bila pegang steering adalah pukul 9 dan pukul 3 dan mesti bend, tak boleh lurus, mesti bend 90 degrees, nampak tak? Dan bila pijak brake 100%, kaki masih lagi nak bengkok, bukan kaki ni lurus. Ha, sebab tu duduk dalam race car ni, apa tu, duduk macam bawa bas tau, duduk dekat. Ha. Dia bukan duduk menuju jauh selesa tak. It's dekat sebab kita nak guna muscle dekat bahu untuk turn steering. Duduklah sedekat boleh dengan dada. Ha. Yang macam ni salah nampak? Tangan diluruskan, nampak tak? Oh, ni salah. Ni salah. Yang betul nampak tak? Tangan bend 90 degrees. Yes. Ha, nampak? Sebab you nak turn guna bahu, bukan turn guna guna muscle tangan ni. Ni salah ni. Lepas tu seat dia ni pun nampak macam ada angle sikit eh. Seat angle sebab nak menahan berat peha. Kalau kata angle, penat lah peha. Lepas betul. Nampak tak pedal dia? Bila kita pijak brake 100%, kaki tak lurus lah sebenarnya. Kaki masih ada dalam bentuk angle. Mana nak dapat ni seat yang ada seat angle macam ni? Kalau semi bucket ni seat. Dia semi bucket tapi kena adjust depan ni. Katakan ada adjuster, ada park point. Belakang ni masuk lubang kedua. Yang depan ni lubang kedua. Oh, tak ada. Adjuster tu tak ada. Ada jual. ini tanya Paduka. Paduka boleh supply. Oh, Paduka boleh supply eh? Ini tanya Paduka. Apa dia? Paduka. Yang untuk ni, seat punya angle eh. Seat punya angle? Oh, tu. Pakai ni lah. Pakai apa nama? Alamak. Pakai bracket je. Yes, bracket. Bracket adjuster. Dekat okay, Sunway ada, dekat kaki motor Sunway ada jual. Tapi kena pastikan yang seat kita pakai tu ada lubang lah kat tepi. Itu lah, ni tak ada lubang ni yang saya. Cara klasik pakai skru je lah. Tolak je lah atas pakai skru. Tak, dia tak cun. Dia kena pakai yang satu set. Mungkin macam Bright. OMP. Seat tu sendiri yang kena ni lah eh. Ya, betul. So, angle tu memang beranah. Nampak tak? Jarak steering bukan 90 degrees lah. Steering angle sikit. Nampak tak? Dan steering kalau kita letak tangan, nampak tangan dia dekat, betul-betul dekat pergelangan tangan kan? Dekat sini kan? Jadi masa pegang tu sebenarnya kita punya tangan huruf L lah. Nampak tak? 90 darjah. Nampak tak? 45 darjah kat sini. Nampak tak? So kita macam rapat. Jangan duduk jauh dengan steering. Macam bawah ni salah. Ni salah. Sebenarnya duduk serapat boleh. Yang ni monitor jarak dia adalah 650mm. Triple screen ke single screen, jarak dia 650. Pedal ni kalau boleh jangan. Ini salah ni. Ini macam F1. Ini patut macam ni lah. Ada band. Dan mesti ada ruang yang banyak daripada ujung bawah steering dengan peha sebab senang nak hill and toe. Kalau tak ada ruang susah. Jadi sebab tu steering tu tinggi. Sebab tu steering paras hidung. Top of steering ni paras hidung sebenarnya. Nampak tak? Okay, sampai sini saja kot lah. Saya punya session. Korang nak race kan? 11.45. Siapa larat pergi race Porsche. kita tamatkan sesi malam ni lah. Dengar apa tu? Apa tu dengan tamat saya punya sesi? Ada apa baca doa ke? Baca doa. Okey, Ilham boleh baca doa penutup majlis. Saya tahu. Subhanallah azim. Ada alhamdulillah. Paduka ke tamatkan dengan doa tamat majlis. Allahumma barikan arzakana. Jadi kita adakan ada session malam ni untuk especially untuk our new newcomers lah yang blur masuk racing. Apa benda ni nak buat? Race Mazda je ke? Macam mana nak masuk race? Aku masuk race tak ada apa race. Rupanya masuk practice. jadi walaupun saya dah buat YouTube, dah buat blog, jadi masih lagi yang ramai sesat di pertengahan jalan. Jadi sesi macam ni saya rasa sesuai lah guna Discord. Kalau saya tak ada, Paduka ada, sini-sini dia ada, boleh tolong ajar. Request saya dekat WhatsApp group, insyaAllah saya akan mulakan, kita orang akan mulakan sesi macam ni lah. Macam Syawal ni, Syawal ni tak pernah habis season. Abang Zil? Ya, saya. Satu je, jangan jadi macam Bangla, Abang Zil. Timing tu penting.
jangan tim kata 10:30 waktu siap tiba-tiba 10-5 minit dah tak start. Jangan marah cikgu. Tak berkat masuk. Tak masuk ilmu. Saya yeah. Tak masuk awal nak testing dulu dengan siapa ni? Dengan siapa ni? Apa? Muni. Ah, Muni nak testing jadi ke tak? Setup ni saya jam. Okey. So kalau nak buat sesi ni setiap minggu boleh lah. Saya buat jadual, maknanya setiap hari Jumaat malam ke buat after hari minggu kita buat sesi walk and talk macam ni lah kan. Kalau ada orang yang tengah stres, macam hilang semangat nak lomba racing, kita ada lah sesi macam ni. Kenapa stres, kenapa hilang semangat nak racing, apa masalah, boleh ke heart to heart talk. Sebab pada saya jangan lumba terlalu banyak, just keep it minimal ya, biar geram tu lama. Jangan terlalu nak, oh aku cuti lah ni, aku nak berasah 5 kali race. Sekejap lagi nanti kan burn out. Dia jadi kalau long racing tu jadi burn out, jadi mengantuk lah macam semalam lah. Macam tak nak racing, semalam. Nyampah. Macam aku nak race, aku nak habiskan racing, aku tak nak race lah, aku tak enjoy. Mengantuk. Yang semalam tu tanya Ilham, dia yang minta 2 jam. Aku bagi 2 jam, aku bagi practice, apa yang practice 60 minit. Untuk practice dengan apa kuali. Tak apa. Syawar dah tahu sekarang, dia dah tahu. Dia belajar. Betul tak Syawar? Dia dah test buat poster. Dia belajar. Contohnya kan, macam kata korang, season masuk ni, kalau orang masuk Le Mans Series 1.5 jam kan? Janganlah kalau orang hari Selasa, Isnin, Rabu, kami ke race Le Mans. Ke simpan race tu untuk 2 kali pada satu race hari Sabtu, satu race hari Ahad cukup lah. Race Le Mans sampai jadi lemon. 1.5 jam tu komitmen, gila. Jadi race lemah tu lama tau, 1 jam. Satu race panjang, lepas tu satu lagi series, cari eh pendek-pendek, skip bubble, pendek je kan. Okey tu kan, lepas kan. Tapi janganlah pula satu hari skip bubble 10 kali. Burnout lah kan. It's something like you jangan kejar air rating, jangan kejar sangat tu. Enjoy the race, especially siapa guna VR kan. Enjoy the immersion. Oh aku betul-betul macam dalam race lah, race kat Bailey Island. Oh yo, tembok kat belah kiri. So dia nak tambah immersion, dia tambah butt kicker. Okay katakan Mazda MX-5 kena guna head shifter, okay beli head shifter. It's something like that, you enjoy the immersion. It's forget about aku nak menang. Bila fikir aku nak menang, dia punya enjoy tu dah hilang. Dia susah, dia jadi commitment nanti, susah pening kepala. Cepat head shifter. Siapa-siapa lagi yang tak ada head shifter tu? Cepat. Aku. Tapi next season selesainya Mazda MX-5 akan upgrade ke sequential, dan RSC akan scan sequential system. Dia ada abandoned head shifter. So tak ada yang pakai head selain daripada Solstice. Sebab tu saya suggest kalau korang tak suka MX-5 nak upgrade juga, jangan terus lompat jauh sangat. Try dulu TCR, lepas tu try dulu GT4, baru GT3, baru GTE. Follow the ladder. Tapi kalau apa tu macam Syawal nak lompat GTE, lompatlah, I don't care. Tapi memang, kalau kita nak simulate the apa cakap apa, the climb to the apa ni, simulate sebagai seorang racer, kita macam tu lah, MX-5 sikit bubble, then lepas sikit bubble Porsche Cup ke, lepas tu bawa BX Supercar, lepas tu bawa GT3, lepas tu GT follow, lepas tu bawa GT3, lepas tu GTE, lepas tu LMP waktu, lepas tu LMP1, lepas tu last F1. Lepas tu patah balik ke MX-5. So macam IMSA, pada saya sangat suka IMSA. Tapi dia punya dahsyat dia, ya Allah. Dia punya cakap apa, untuk peluang untuk you all kena langgar, very high lah. Walaupun kita orang dia selamat macam mana pun, tapi people tak ambil serius. Tak macam kita, kita practice 30 lap, dia orang simply tekan race. So untuk counter that problem, kita naikkan air rating. So kita akan race dalam top split. So that's why kena develop air rating ikut series yang you join. Jangan simply naikkan air rating pakai Mazda MX-5, lepas tu tiba-tiba join IMSA. It's not right lah to me. Sebab you tak develop the skill with the car. Am I right? Betul kan? Betul. Setuju, sokong. Yeah, logik. Macam Paduka dia sampai sekarang dia tersangkut dengan MX-5 kan, Paduka. Sampailah ke lisensi, dia tak nak kereta lain. Tak tahu ke kereta apa untuk Paduka. Saya nak suggest TCR je. Tapi ni susah je nak berubah. Tak, actually macam Mazda tu yang paling seronok daripada kereta-kereta lain. Yes, yang tu saya ni lah. Saya setuju lah Mazda.
Sebab boleh heal and toe eh. Tapi padukan dengan Mazda dah terlalu lama. Almost 3 years lah tu. Lompat lah eh. 4 tahun, 5 tahun dah dekat situ. Ha, 5 tahun. 5 tahun, relax. Layar. Kau punya internet okey kan? Stable lah kan? Okey. Ha. Ball pun habis race tadi. Ha, dengan MS5 dia lah tu. Simlab. Paduka, saya cabar lah Paduka eh. Simlab juga tapi beli kereta ni lah. Beli kereta Mustang. Tak minat. Head shift tu juga sama je. Tak minat. Dia tak sampai. Cabaran dia. Jetta pun juga. Jetta. Jetta tu. Jetta dah test lah. Siap bawa auto lagi. Tak minat. Kurang. So, sebab Paduka maximum level dia, dia MX5 dan dia akan bukan. Dia, dia, lah. dia akan pergi juga ke kereta yang lain. Tunggu sampai saya capai ada satu benda ni. Tapi sekarang dah jumpa lah. Dah jumpa dah sebenarnya pun benda tu. Tapi nak maksimumkan, nak maksudnya macam lah. Nak betul-betul kata yang benda ni betul lah, sama lah. Macam tu. So, Paduka ialah seorang yang mengejar realism lah. Dengan bak kicker, intinya. Saya sebenarnya memang cari peluang untuk memandu kenderaan MS5 ni di dunia sebenar. Sampai sekarang. Semua orang nak sampai ni. Sampai sekarang. Sebab memang ada beberapa kontak yang kita sebenarnya nak cuba bawa kereta ni yang sebenar. Bukan nak bawa macam mana pun. Bukan nak bawa Bloomberg pun. Tidak. Just dapat bawa 2-3 lap nak faham karakter kereta tu. Lawan yang betul lah kan. Andy kan? Andy kan global. Sama. MS5 Global Cup. Oh, dapat yang global. Okay. Yang... Tapi yang ni lah, yang bukanlah untuk basic Bloomberg ni. Tapi yang memang model ni. Global lah. Memang model ni. Memang sebiji lah. Color pun color maroon tu. Kita doakan lah. Paduka dapat memenuhi impian dia. Ada sebab dia kenapa? Sebab saya dengan F-Tune suspension tu. So, diorang bantu saya untuk set up handling dalam iRacing ni. Dia jadi macam different. Saya pernah pakai VRS, saya pernah pakai setup apa semua untuk suspension. Bila saya ikut setup yang diorang pakai ni, kereta jadi, tak tahu lah, dia jadi macam mana nak cakap eh, sebab kita tak pakai motion apa semua kan. Tapi dia punya senang nak kawal kereta tu. Sebelum ni kalau main Mazda, saya suka belakang grip. Ni kita cerita advance cup lah, advance ataupun simlet lah kan yang boleh ubah setup kan? Ya betul. Okay. Biasa saya belakang Mazda saya suka setup yang grip. Maknanya kalau turn lah macam mana pun dia akan grip. Okay, grip setup lah. Yes, tapi sekarang ni apa yang di-share oleh F-Tune, belakang loose. Okay. So nak counter loose tu memang sangat payah. Dia jadi macam macam-macam benda saya kena ubah. Tapi lama-lama dia jadi macam okey. Dia jadi macam mana yang cakap? Dia jadi macam mudah bawa. Dan ada satu orang pelumba ni, dia ex-driver Petronas. Dia yang bantu saya untuk set up benda ni. Set up suspension ni. Dan apa ya? Dia tak ada racing tapi dia memang... itu hari datang rumah lah. Sebelum PKP tu dia datang rumah. So dia bawa, dia cuba untuk practice dekat sini. So dia kata dia nak yang open setup supaya dia boleh buka setup tu semua. Then dia communicate dengan team F-Tune suruh share setup yang pernah di-share pada customer ni. Ini cerita dia customer yang sebenar ni. Okay, dia share setup tu. Kereta tu memang main dekat dalam beberapa litar-litar besar dan kecil. So dia pakai suspension F-Tune ni. So dia ambil setup tu, dia letak kat dalam racing ni dan dia dapat bawa. Jadi dia kata pada dia kata sama tu adalah sebab dia pernah rasa macam mana bawa MS5 tu. So macam saya tak ada pengalaman. Okay. Jadi sekarang misi dia adalah nak mengatakan yang betul lah sama. Sebab tu lah saya ada JV dengan F-Tune. Sebab tu lah tak
tak berubah-ubah lagi, cuma maintain MX5 ya. Tahun ni lah baru saya fokus sebenarnya. Ah, sebab tu saya dah kejar. Sim lab dengan Evan Mazda lah. Ah, yep. Tahun ni nak fokus sim lab dengan Evan Mazda. Evan Mazda minggu ni memang best lah dekat North Slifer kan. Yep, tapi saya tak boleh main lagi. Ah. Saya kena keluar ke lesen C dulu sebab saya masih lagi D. Macam mana boleh? D bukan dulu B ke? Eh, C. Dulu C. Turun balik. B account lain. Oh, yang account lama. Wow. Ah, ikon lama yang telah dijual kepada Cilok. Ah, okey okey okey. Ah, waktu tu memang langgar semua. Apa apa tak main apa JT Trika semua main. Ah. Tapi jiwa lebih pada ni. Kata-kata macam nilah. So jangan salah anggaplah eh. Lesen tak menggambarkan kelajuan orang. I rating tak. Eh. Ah. Lagi satu saya tak suka pakai pedal shifter sebenarnya. Ada adalah H kat rumah ni. Lah. Tak, saya tak suka pakai pedal, pedal shifter. Okay. Saya suka pakai sequential. Adalah beberapa kereta yang saya suka pakai. Ya, sebenarnya ada Porsche, saya suka bawa Porsche tu. Okay, so compete tak season ni untuk Porsche? Tak, Porsche saya akan compete tahun hadapan untuk season 1 kot ataupun season 2. Maknanya kalau saya dah main Porsche, saya tak main lah Mazda. So padukan jenis satu series, satu season lah. Yes, kita kena ikut sifu. sebab orang pertama yang saya rujuk dulu adalah Ilham. Dia racing Kia. So Ilham kata dulu kau kena stick satu je. Sebenarnya tengok, kalau tengok kat dia punya tadi dia tengok. Dia race satu kereta je. Siri ada dua tapi dia pilih salah satu. Tengok berapa siri dia main. Setahun sampai setahun, 4 season itu je dia kejar. Okay. Yang Alpha ni rasanya anak dia yang dengar kan. Sebab dia tak join. Nazmi, ada apa-apa? Ya, ya, saya. Ada. Alpha ada. Alpha ada. Steady bang. Kelang seorang Alpha. Jadi apa, ada persoalan nak ditanya, ada benda tak faham, kenapa kena race-race? Sebab malam ni sesinya ialah apa itu racing for new guys lah. Dan kita tak boleh anggap benda ni game lah. Dan itu sesi lain. Kita kena anggap benda ni membantu kita untuk turun ke litar sebenar. Jadi pada saya janganlah anggap dia game lah macam tu. Tapi tu another session lah. Sebab hari ni nak cerita bird eye view, what is iRacing service, itu je lah. Rasanya kita boleh tamat lah kan. Dah hampir 2 jam lah ni. Eh? Boleh. Okay Syawal, dah boleh start lah Syawal. Syawal? Syawal, kita tunggu ni. Syawal, last time kita nak tengok kan. Tolonglah jangan 1 jam. Kau buat 15 minit. Cawal, Syawal, live 2 hit lah. Syawal, share live. Boleh ajar macam mana nak buat hosted kan? Syawal. Syawal. Semua panggil nama dia. Hilang tu Syawal, hilang. So besok cuti malam ni korang nak buat apa? Ada hosted kan? Itulah benda dia. Jomlah. Syawal live. Okay, salah seorang create lah hosted. Okay, nak resign apa malam ni? MS5 dekat Alton. Mazda. Tak payah lah. Alton. Masuk je lah ni. Masuklah ni Simlab ni je. Sekarang dah boleh masuk 60 orang lah. Dah tak macam dulu. Sekarang satu server boleh masuk 60 orang. Iya ke? 60? Iya. Iya. Tengok kat tepi tu. 12 per 5, 6. Nampak? 4 per 5, 6. Itu orang tu. Betul. Dulu 20. Sekarang dah 60. Okay, tengok. Simlab. Dia boleh tukar group je nanti. Okay, nak. Simlab pukul 12.30. 12.30 nak? Siapa? Practice. Weh, 60 je lah. Come on lah. Jomlah, masuk tu. 6-4-3 tu. 6-4-3, okay. 6-4-3 on. 6-3, ramai-ramai. Jom. Mana? Bawah sikit. Tekan bawah sikit. Apa ni? Simlab. 6-4-3. Okay, jom. Update lu. Okay, 6-4-3 lah. Okay lah, 6-4-3 eh. Okay, kita jumpa sekarang. Okay. 6-4-3 apa ni? Practice room. Berak lah. Allah. Nak cerita seberak pula. Ni, Syawal. 6-4-3, no practice room. 6-4-3, series apa ni? Tapi rasanya 60 ni jumlah orang yang dalam practice session, dalam race. Ya, kita tengok race dulu eh. Ni mesti ada result kan? Saya tengok race dulu, result. Kita takkan race lah, kita masuk practice je. Sekejap. Tak race eh? Saya nak race. Race, boleh race dalam practice tapi kita kira sendiri nanti. 12.30 official race, siapa nak join lah kan? 12.30 yes.
Sekejap eh. Alah-alah boleh buat simulap. Yang apa? Yang kita nak masuk ni apa? Practice ke apa? Practice. 6-4-3. Jom, jom, jom kita. Ya, saya dah tengok berapa dia sekarang per race eh. Mana dia? Mazda. Mazda berpura. Ini dengan UI ni. 29. 30 kak ni. 30. Come on. Tu termasuk Jetta dengan Mustang. Ah, nampak tak? Ada kalau speed. Kalau Mazda je? Maksudnya dia speed 30 biji kereta, bukan 60. Nampak? So Mazda kita, 30. Ah, oh, so kalau kita nak Jetta, kalau kita nak sama, kita kena race semua pakai Jetta. Eh, pakai Jetta samalah bau shop. Yalah Jetta lah maksudnya. Sebab Mazda ni terlalu popular. Kat mana weh? Aduh. Sanggup Jetta, berani Jetta. Simlet production ah. Jetta dia dah masuk, dah sibuk belum tu? Dah tak? Eh, marilah Mazda, marilah masuklah terus. Mazda, okeylah Mazda. Mazda. Mazda, Mazda lah. Practice je suka-suka. Kita masuk practice je, masuk practice. 6-4-3 yeah. Okey. See you guys, aku nak minum dulu. Nanti aku lah. Aku tengah berak, bini aku cakap kau orang panggil. Itu soalan yang bagus tu, Fah. Soalan yang bagus tu. Eh, apa? Nampak tiga? Tapi nampak tiga akan tamat lagi 37 minit. Jadi macam hosted lagi best kan? Dah lewat nak hosted. Takut lagi apa macam semalam pukul 2 pagi. Ha, okay lah, kita masuk nampak tiga. Nampak tiga. Lagi 30 minit. Tadi termasuk guna Jetta dah tak boleh masuk dah guna MX-5. Oh, ya? Yeah. Okey, tukar bilik lah. Tukar bilik lah. Boleh. Ini yang paling bawah sekarang. 578. 578 lah. 578. MX-5. Boleh. 578 lah. MX-5 semua eh. Okey, see you there. Alright. MX-5, betul lah. Okey. Mari kita tamatkan diskusi ni. Assalamualaikum dan salam. Assalamualaikum. Lepak Discord je lah. Waalaikumsalam.